Seramai 453,413 calon menjadi perintis pertama yang menduduki ujian bertulis pentaksiran tingkatan 3 PT3 yang bermula hari ini. Menurut Ketua Pengarah Pelajaran Datuk Dr. Khair Muhammad Yusof, PT3 memberi peluang kepada pelajar untuk berfikir secara analitikal dan kritis dari semua sudut pendidikan. Saya berpuas hati bahawa sekolah pun telah melaksanakan tugas-tugas persiapan dan pelaksanaannya dari aspek pengurusan PT3 itu sendiri, persediaan untuk melakukan moderasi dan verifikasi kepada kertas ujian penilaian pentaksiran PT3 ini. Beliau berkata demikian selepas membuat lawatan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Sentul Utama siang tadi. Ujarnya, walaupun kertas soalan bagi PT3 disediakan oleh pihak kementerian, namun pihak sekolah berperanan melakukan pemeriksaan. Justru integriti guru-guru yang diberi tanggungjawab amat penting bagi memastikan garis panduan dipatuhi. Menerusi PT3, pelajar dikehendaki melaksanakan tugasan bertulis, ujian amali, projek serta kajian lapangan yang dapat mengasah pemikiran mereka. PT3 yang diadakan sehingga 16 Oktober adalah menggantikan penilaian menengah rendah PMR yang diperkenalkan pada tahun 1993. Sementara itu, pelaksanaan PT3 mendapat maklum balas baik daripada pelbagai pihak. Menurut Wakil Persatuan Ibu Bapa dan Guru, Syamuddin Wahab, tindakan Kementerian Pendidikan memperkenalkan PT3 adalah satu langkah bijak. Mungkin bercorak memberi peluang dan ruang kepada anak-anak ataupun pelajar-pelajar kita berusaha sendiri dalam melaksanakan tugasan yang diberi oleh guru mengikut subjek. Mengikut subjek-subjek yang telah ditentukan. Bagi guru pula, menerusi persediaan rapi yang telah dibuat, keyakinan terhadap keupayaan pelajar mereka kini dilihat semakin menyerlah. Semua pelajar saya beri latih tubi, semua bahagian tu, semua bahagian ABC ni tu semua, saya lebih tumpu kepada tata bahasa lah yang bahagian A semua tu sebab mereka tak biasa lagi. Kalau masuk karangan tu hampir sama dengan PMR. Keyakinan sama turut dikongsi beberapa pelajar yang ditemui siang tadi. Like more international level. So this is good for students to think better than the previous exam PMR. So far tak ada lah susah sangat. Alhamdulillah lah apa yang cikgu bagi tu dapat juga jawab kan. Tips-tips yang cikgu bagi tu dapat gunakan lah tadi dengan karangan yang cikgu bagi, formula-formula tu semua boleh jawab lah. Hari ini dua ujian iaitu Bahasa Melayu dan Matematik berjalan serentak di seluruh negara. Di Pahang seramai 25,325 pelajar di 200